Okay. Ni ada pula sepah Alina. Ni ada. Hai hai lo kena biar eh. Hai kwa cu sawa tiklo ni ke mani ni. Mereka tau tolu bebe ya. Tolu kari orang payi li. Hai kari klinan tira. Hai klinan ni ada. Hai sakwa sawa ni. Kana ni hai lah mungha lah ni. Mungha lah nage. Awa chore. Chore kone. Tako chare. Tolu di dah juru ware bama. Tolu ni ke hao le. Sik du la le. Pok la. Jiku tu maka ni. Oku. Aku apa boleh lah, kan? Namun kalau kita dah kiri juga, baiklah bibir dah cuma ni. Pasal apa boleh lah. Di lagi tu dah cepat lah deh. Peace. Karena itu ready dah dah lina. Mati lah baiklah kita pun nak, pun ada cerita mana. Baiklah lah kan? Baiklah aku acu sahaja kepari, mengobin biar. Ini ada juga lah, weh. Kau cusah dia, eh. Lambat tidak? Sehe, sehde, sehlah dah, aduh. Juga nak biar. Juga, sehkir binam, ke? Tia, weh, juga, weh, jauh lah, eh. Aku lah, sehkir, eh. Sehpah, tak punya, orang. Juga, juga, juga. Juga, dia, kata kelar. Pelirai ye, pula sih kau. Lain lebih. Kau sari kelaju pun. Kira leh deh. Ayuh haji. Pak lem gaya tiada jurat lu tak minyak lebih. Jurat kibe orang beri ayuh haji je, orang beri betul tak minyak la. Kau cuci sawari, ni odia. Oh, sati dah, what the heck? Juli. Leju lah, kau sana. Lebih lama gak keju. Mati lah, kakak tu. Sari ni, oleh. Iwa, lu yang gak. Tak kerti dah. Jom lele. Kau tolong tiada tua agar. Kau jom lele terus. Yul. Ye dar biar way. Oh, dulu tekin. Blari. Oh, pelar tiada. Hello, teri korupi aku ada cila lida. Oh, cila dia awak nyonya, cok, lada teri deh. Betul, kalah. Betul, tiga. Kalau nak betul tiga ada di body. Di depan ni ada tato lah, nawe. Di body. Ane, lipro, we. Meli body dah, lagi kali ni ada nama, lagi kali lipro. Tanya apa, wah. Padu dunia dah. Blar dulu. Panira dulu. Adi apa? Hello deh, tanah pulak dah. Jaga jalan wajib jadi deh. Betul blar lah. Padu dunia. Lipro leh, temen lipro leh, lipro. Kan ni? Kata tu lui, ni lah bonus mah. Tak bonus. Ni lipro di. Rala weh. Kuasa ni lui, tila faru di ya. Tu lui sati, tina lawat dah ni lipro lah. Kaman kerja lo lah. Kau buah lemah lah cik ramak. Kebab belah lebih dah. Ni lipro di lah kan ni. Tak
tolule bemga ki la tana ko la wajura toy ko pare bulle se kine ko ka khlira ni ma ko sawari oga blali atai blali bela wa ba hapanne hem go of takle ba vera wajura yula ki yulle se la minyar ko ni kine Let's deal. That's already blalada. What you saw blind, we were who got day. Tag a man, what wall is that? Chibula Lenya Hanne Tag a man, what the wall? Oh, deal on me. Tolly, that chick is that. Daga tenni ma khane ni chive be la chive be ne phan ni chive be ne tere hama pothi ala ne chive be ri bara bar jo bar ni be la ni be de la ni tholu be le na ile hasak ma wa do wo ngoi ni be la phan ni ta ta we de Kau sabar ke garis, mereka tu Arab bibir ya. Kanan kanan di bela, dia kanan di libat di munga, libat di tol di bela. Pula, tegar sih tapi nak kita de bare di coba deh, wae. Ini bela lah. Kalau mungkin kalau mereka cuma hack you aja, kan? Tak kau do deh kau ne hack you. Tak ada ba. Oh, lalu pagi lah hack you lagi bela ni bela lah. Kau dilihat kita ni Arab bibir ya, tiada coba lah. Kita kanan ye wal lalu pagi lah, ye wal lalu pagi lah, ye pagi lah. Itila ta chupla mchelaba ko poka kha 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 ya kwati kwa chabala ta ponyora okid wote ulla sidi ro pokla wore de donya laki donya laki kha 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 ki mechu ko pa padonya padonya we wode no le ta de ole kha ki de wore de ne de khalo bla niwa ti achu poka kha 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 wode khanya laki wode gyaro li wode po sawar me bar ba we Lalu, tadi si luar, garale, oh tadi ya. Tre popri. Ma, torno da me. Ho fatto un giorno, a guarda, da cane, a un po' da chiede. Ho fatto un giorno, a guarda, a un po' da chiede. Lale, order dude, Lale, dude. Lucky dude, I had it. Trip up, bring your car, got it, if you don't ever. We'll lean and do it. Lafedi. Lafedi. Dora Fala Rocco Fedi. La Mova Papua de Tidua. Okay. One yadu, Gletoe, Rocco Fedi. With a thought, Hella Glare, with a thought, Tirkoe Dillo, the Paddle Dilly.
Michela, pla, bobo, you. Quan bala raccoon. What did only plalaki? No dinner, Michela placho dinner. Michela placho dinner, chumala out the dealer. O kiddie, o bowler that. O bowler that kiddie, quala out the dealer. Kala, get a kiddie. Mira what did all the dealer shala. Let her request her anyway. Gail. Never do. Raccoon, tapunya. Do. Let it do. Yeah, when I get fat, do ya ma? Ha, khơi nha đã. Khi do. What did it do? Tell what did. Do. I'm not going to get a little bit of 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 a little bit Muchaka, Muhalama. My car, Muhalama. Do. She do. What happened on the party, Panny? She do. So I do. But I tie away. Nay, no. They call so little for you. Panny. Tapunya sedih jangan pula si perih tadi kau nak. Ayah si ya weh. Let's go. Hekatului. Tau dah leli ba dah tapunya lah. Panne. Tului kleti ti tului ne beki be basa yuk lema kar klewa. Leti nanti awak tui lama pe tui lama pe. Nene tapunya sedih leli ba diri sowa. Le tului be. Kau kau sehari kelihatan nyara nak kau lah. Mereka ti bebe lah. Mesti dia kalau eh, mesti ada cepat dia badi ya lah. Okay, tapi ni ada macam terpe lah na. Hello cepat eh, aku kau tu lirah. Negeri ada punya saya duduk eh, libar di lade tu lirah be. Malam ni ya, ha, tu kita cepat lala mah. Tama plug dia oleh hilah korang mana dah. Ha, loko lade negeri ni balik mah, bahasa kiri, kiri hilah. Kau amin muda, don't forget to like, share and subscribe juga na. Contact ni ke ada kasunya ni. Duck season ke, pheasant season. Lari dah quail chucker, orang dah duduk mah, kau kuat, kau yang muda subscribe, ni ada kiri hilang kau lah, tu klik kiri mana, nampian tu lah wara, pula sekarang ni dah, nampian tu ni, leh, kau ni tolu di be, tolu cuci bola, tapi yang de kiri third, dah libar de, panai, weh, terpecah pasir. Brat. Okay, that'll keep it blood up. Peace.